KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazilan jami'il musyahidin wa mustami'in al-kiram. Wa syukran aydan li ida'atil didik TV. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ila barnamish. Tariq ila Najah SPM Ishrin Wahid Wa Ishrin Alright Al-Yawm Sanata'alamul Maddah right turath al-lughah al-arabiyyah. Hari ini kita nak belajar tentang subjek turath bahasa Arab. Uh, tapi sebelum tu murid-murid sekalian, kita kekalkan SOP kita iaitu memakai pelitup muka, kekalkan penjarakan fizikal dan yang paling penting pakai cecair pembasmi kuman agar kita tidak terkena jangkitan wabak COVID-19. Baik, anda mesti nak tahu kan dengan siapa kita akan belajar pada hari ini. Jom kita saksikan profil guru kita marhaba. Kaif hal ustaz? Alhamdulillah khair. Isma Karim? Muhammad Badrul Zaman Hassan. Masya-Allah ustaz dari ayil madrasah ustaz? Ana min madrasah Imtiaz Muassasah Terengganu Besut Terengganu. Oh min ba'id ustaz. Ah, eh? Naam. Masya-Allah syukran jazilan ta'ti ila huna barnamish tari ila najah uh, SPM 20 Wahid, Wahid, Wahid Baik ustaz, hari ini kita nak hmm. belajar tentang subjek turas bahasa Arab ustaz. Insya-Allah. Ah, hmm. ini dia special sikit. Sebab biasa kita belajar subjek bahasa Arab tapi hari ini ada turun bahasa Arab. Baik Ustaz, sebelum kita start, jom sama-sama Ustaz kita buat SOP terlebih dahulu. Okay. Silakan Ustaz. Okey. Dan uh, saya pula. Ha, bila kita nak pakai Ustaz, barulah kita boleh buka face mask kita Ustaz. Alright. Right. Dan bila kita dah buka, <coughs> jangan kita buang merata-rata. Pastikan kita letakkan dalam bekas yang kita bawa. Seperti ini. Uh, Handle kiss Ustaz No. okey. <laughs> kita letak dalam uh, bekas yang kita bawa agar tidak terkena jangkitan kuman. Baik ustaz. Uh, di hadapan saya ni ada satu kitab ustaz. Ya. Yep. Kitab apa sebenarnya ustaz? Okey, inilah kitab yang mm -hmm. menjadi uh, rujukan ataupun kita gunakan sebagai buku teks kita. Uh, kitab ni namanya Kitab Tuhfatus Saniah mm -hmm. bi Hilmatan al-Matan al-Muqaddimah al-Ajrumiyah. Mm Pengar aha pengarangnya Muhammad Muhyiddin Abdul Hamid. Okey. Okey Malfarqu bainal lughah al-arabiyah wa aidan uh, turath al-arabi. Apa perbezaannya ustaz? Perbezaannya sama-sama uh, belajar bahasa Arab uh -huh. cuma kaedah ataupun rujukan kita kita guna buku tu buku buku langsung uh -huh. buku turas yang kita gunakan sebagai panduan dalam uh, bahasa kita. Okey baik ustaz itu pandangan ustaz ya. tentang subjek kita hari ini ya. dan kita nak lihat juga pandangan murid-murid kita berkaitan dengan subjek turut bahasa kita pada hari ini jom kita saksikan ya. Dide TV KPM Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Wahab hadhihi almadah li annani astati'u an a'rifa qawa'id wal -ul ulum an nahwi was sarfi وبعد ذلك أستطيع أن أقرأ الكتب العربية بدون خطيئة كما قال شاعر أنه أولى أولا أن يعلم إذا الكلام دونه لن يفهمه وأخيرا حيا نتعلم ترث اللغة العربية لأنه جزء من الدين Jika kita tidak memahami subjek turus bahasa Arab, bagaimana kita mau belajar dan memahami subjek turus yang lain? Bukan itu sahaja, kita juga dapat memahami al-Quran dan berkomunikasi dalam bahasa Arab dengan lebih baik. Kita dapat lihat di sini betapa pentingnya mempelajari subjek Turas Bahasa Arab. Insya-Allah, saya cemerlang Turas Bahasa Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subjek Turas Bahasa Arab agak mencabar. Mengapa? kerana banyak matan yang perlu dihafal dan kita perlu sentiasa buat latihan untuk memantapkan pemahaman kita. Tetapi, subjek ini amat menyeronokkan untuk dipelajari kerana kita dapat memahami ilmu bahasa Arab dengan lebih mendalam. Didik TV KPM Okey, itu mana tarik ilan najah SPM Ishrin Wahid Wan Ishrin. Okey, Aliam Sanata Alamul Madda Turas Arabiah. Kita nak belajar turus Bahasa Arab. Tadi pandangan murid-murid kita tentang subjek ini senang ke susah? Mungkin diorang kena apa nama ni melihat ataupun menghafal matan-matan dalam kitab ini, Ustaz. Betul. dan selepas ini kita akan bersama dengan murid-murid. Tapi sebelum itu, Ustaz. Uh, Ustaz senyum sikit. Okey. Okey. Uh, dan selepas ini kita akan bersama dengan murid-murid. Okay. Dan kita akan berehat seketika. Ya, yeah, baik. Oh, Okey, kita akan kembali selepas ini. Uh, jangan ke mana-mana. Uh, Torik Ilan Najah. SPM Isyri. Wahid Wahid, Wahid Isyri. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Adakah anda akan menduduki peperiksaan? Cuba tip ini ketika belajar. Ikuti rutin dengan makan dan tidur sekitar waktu yang sama setiap hari. Dapatkan tidur yang secukupnya. Hal yang demikian memberi masa kepada otak berehat dan mengingat apa yang telah anda pelajari. Beri diri ganjaran sebaik sahaja mencapai matlamat belajar anda. Antaranya menonton rancangan televisyen atau berlari. Terus fokus kepada kajian anda. Jangan biarkan perkara lain seperti kebimbangan persahabatan mengalih perhatian anda. Elakkan makanan ringan. Ia akan meningkatkan tenaga secara tiba-tiba dan kemudian cepat hilang sehingga anda mudah berasa letih. Makan makanan yang seimbang. Banyakkan buah segar, sayur-sayuran, bijiran, biji-bijian, kacang-kacangan dan protein yang sememangnya baik untuk otak. Serta meningkatkan tenaga. Luangkan masa untuk berehat. Cubalah beberapa aktiviti ringkas seperti menarik nafas lega, bermeditasi atau mendengar muzik. Mengurangkan minuman bertenaga yang boleh meningkatkan saraf. Sebolehnya minum banyak air. Sekiranya anda berasa tertekan dengan peperiksaan, anda tidak bersendirian. Bercakap dengan seseorang dan cari jalan untuk mengatasi perasaan itu semasa peperiksaan. Selamat beramal dan selamat mencuba. Dide TV KPM Okey, ahlan wa sahlan min jadid ila bernami storik ila najah SPM 21-21. Aliaum, di studio ma'ana Ustaz Mumtazan, uh, Ustaz Muhammad Abadruz Zaman Hassan. hal uh, Ustaz? Alhamdulillah. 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 Baik, terima kasih, Ustaz. Hari ini kita belajar Baik. tentang turut bahasa Arab. Tapi hari ini bukan saya seorang, Ustaz. Baik. Kita ada murid-murid yang akan menyertai kita pada hari ini. Jom kita saksikan murid-murid yang bersama kita di studio. Ah, bukan di studio lah di apa ah, nama ah, Google Meet ah, ya. pada hari ini kita ada yang pertama kita nak kenalkan kepada anda Wan Muhammad Aizat boleh kenalkan diri sikit tak ah, Kaifa Kaifa Haluka ah. Alhamdulillah ah, Okey sila kenalkan diri anda Alhamdulillah Nabi Qaid Mhm mm -hmm. Karim ah, okay. nama sebenar saya uh, Ammar Haziq bin Muhammad Hanif Al-Kurni. Uh -huh. uh, saya dari Intias uh, Besut. Aha. Uh -huh. Dan saya uh, merupakan salah seorang daripada pelajar syahadah Uliya Ulil Azhar. Masya Allah, Masya Allah. Okey, Afifah silakan. Dafad Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Uh, saya Afifah Ismahani binti Tamin. Saya juga merupakan salah seorang pelajar Syahadah Uliya Ulul Albab. Mm -hmm. Okey, Arshad, tafadhal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mm -hmm. Uh, saya Wan Abdul Azim bin Cik Mustafa dan saya juga salah seorang dari pelajar Syahadah Al-Uliya. Okey, next Naufal. Tafadhal. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اسمي نوفا شاكرين بن سيف الله أنا من مدرسة الامتياز مؤسسة في الجنوب السود أنا من تلميذ الشارع العليا أيضا ثم أوفا تفضل أزفا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أوكي سيلكان نمسي أزفر الهافيز أزبان dan saya juga dari Imtiaz Besut dan saya juga merupakan salah seorang daripada pelajar Syahadah Al Ulia Ulul Albab. Mhm mm walakhir minha tafaddali. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Minhah Barakah binti Cik Zahari. Saya juga merupakan salah seorang daripada pelajar Syahadah Al Ulia Ulul Albab. Masya Allah. Semua daripada ulu albab, Ustaz. Ya? Eh? Ahlan wa sahlan. Oh, Okey. Hal antum musta'iduna ayuhatulam. Are you ready? Naam. Naam. Oh, Okey, Ustaz. Mereka nah. pun kata naam. Naam. Ma. Semua dah bersedia. Tanpa lingatkan masa lagi. Silakan, Ustaz, untuk kita mulakan kelas pembelajaran kita. Pada hari ini dalam subjek turut Bahasa Arab. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. شكرا جزيلا لأخينا الفاضل أخ عيمان ومعي الطلبة والطالبات ثم لن أنسى أيها, المشت... أيها, المشاهدين الكرام خلوا في بيوتكم وظلوا معنا في البرنامج Road to Success 2021 <applause> إن شاء الله في هذا المساء المبارك سنتعلم مادة جميلة جدا ألا وهي مادة تراث بحث عرب أتبون كتسبوني سباقاي اللغة العربية التراثية <applause> قبل أن نبدأ في درسنا في هذا المساء المبارك أحب أن أوضح لكم ما هي الغاية التي وضعتها وزارة التربية والتربية والتعليم لهذه المادة طيب الغاية الأولى نحن نريد أن نحقق ملكة الطلبة في التعمق في علم النحو والصرفي kita mampu لندلami علم النحو صراف وهناك غاية ثانية نحن نريد أن نرى في بين طلبتنا هم يستطيعون أن يتكلمون فيما بينهم أو مع الآخرين باستخدام اللغة العربية الفصحى بكل الطلاقة إن شاء الله وهذا الأمر ليس بسهلة ولكنني متأكد جدا وأنا متيقن بأن في يوم ما سنرى إن شاء الله talabatuna fil madaris hum yastati'una an yatakallamuna fi ma bainahum hmm, hmm. bi al-lughah al arabiyah al-fusha bi kulli talaqah insyaallah tapi Ayman. itu yang susah ustaz biasanya orang akan cakap bahasa hmm. kita sebut bahasa pasal lah kan betul. ha, tapi kita belajar turah oh. ni sebab okay. kita nak pelajari bahasa fusha ustaz betul ya? okey silakan ustaz okey insyaallah hmm. Baik, pengenalan uh, untuk mata pelajaran ini sebelum kita mula, Uh, sebenarnya dan untuk makluman Aiman uh, dan sidang penonton sekalian subjek ini adalah satu subjek daripada kurikulum Syahadah Al Ulia Ulul Albab yang mana buat masa ini hanya ditawarkan di satu pusat sahaja mm -hmm. iaitu tidak lain di, dan tidak bukan di sekolah menengah imtiaz Yayasan Terengganu Besut mm -hmm. uh, dan kurikulum ini bermula batch pertama SPM-nya adalah pada tahun 2019 dan fokus uh, subjek ini adalah pada mendalami ilmu nahwu dan sarf seperti mana yang kita tengok uh, di awal-awal tadi, okay. buku ataupun sebagai kitab rujukan kita, bagi ilmu Nahu, kita menggunakan kitab At-Tufah As-Saniyah, Bisharhil Al Muqaddimah Al-Ajurmiyah. Jadi, buku yang kita gunakan ini adalah satu buku syarah kepada Matan. Matannya ditulis oleh Al-Imam Al-Sanhaji, tetapi buku yang kita gunakan adalah buku syarah Matan kepada Al-Ajurmiyah hmm. yang ditulis oleh Syekh Muhammad Muhyiddin Abdul Hamid. Hmm. Baik. Baik Ustaz, kita nak tengoklah apa yang ada dalam buku ni boleh Ustaz? Boleh. Tapi sebelum tu kita berehat seketika Ustaz. Okey. Okey, jangan ke mana-mana, kita kembali semula dalam Road to Success SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Didi TV KPM. Didi TV KPM. Selamat pagi semua. Ku nanti Jadinya aku tak bisa saja tulis mengerti banyak hal. Guruku terima kasihku, nyatanya diriku kadang bu كي اوكي انتم على طريق الى النجاح اس بي ام 20 21 اليوم سنتعلم الماده لغه العربيه تراثية نعم اوكي باي استاذ بولي كي تمولكان كلاس كي استاذ ان شاء الله اه Silakan. اوكي بسم الله طيب ايها المشاهدين الكرام ان شاء الله في هذا في هذا المساء المبارك سنتعلم عن باب الاعراب من متن الاجرميه طيب Qala imam syafi'i rahimahullah Man tabahara fin nahwi Ihtada ilal kullil ulumi Siapa yang mendalami ilmu nahu Nescaya dia akan dipermudahkan Untuk memahami cabang-cabang ilmu yang lain mm -hmm. Yang dimaksudkan dengan ilmu di sini adalah ilmu agama lah mana mungkin seseorang boleh menjadi pakar dalam bidang hadis. Mm -hmm. Mana mungkin seseorang boleh pakar dalam bidang usul. Melainkan tidak dapat tidak, mesti dimulakan dengan menguasai ilmu lahudu. Ini macam miftah lah Ustaz, kunci betul. dia. Betul, ya betul. Ah. Miftah. Kunci kepada ilmu-ilmu uh, yang lain. Okey, barulah kita boleh baca kitab-kitab lain kalau kita faham bahasa Arab Ustaz. Betul. Mm -hmm. Okey. Okay. Taib al-Ahdaf, uh, di sini ada tiga ahdaf insyaAllah. Selepas kelas kita pada petang ni, al-musyahidin al-kiram -huh. wa ma'i wa ma'atullabi wa talibati, kita sama-sama akan mampu yang pertamanya mampu membaca akan boleh baca matan babul i'rab qira'atan sahihah dengan bacaan yang betul. Yang keduanya tawdih aqsamul i'rab. Kita boleh untuk menjelaskan aqsam iaitu bahagian-bahagian yang ada pada i'rab dan yang ketiga kita boleh i'rabul kalimah fil jumali i'raban Ini yang kita nak. Kita nak mampu untuk i'rab kalimah di dalam ayat dengan i'rab yang sempurna insya-Allah. Mm -hmm. ni kita dah, kita akan dapat tiga perkara ni kalau anda semua stay sampai ke akhiran sangat. Okey ustaz. Okay. Baik, matnu babil i'rab. Ai hadza matnu babil i'rab. Qala al-muallif rahimahullah babul i'rabi saya nak pelajar saya lah yang baca kan? Oh betul oh, okay. lah Ustaz. Oh, ah, nampak agak. macam cerdik-cerdik je <laughs> semua Ustaz. Baik kita persilakan pelajar-pelajar <laughs> uh, pelajar saya. Siapa yang nak baca? Mm -hmm. Tahfazan. Enam Ustaz. Enam. Okey silakan. Babul ba a'zabi. Oh, okay. Al-a'zabu huwa taghiru awa akhiril kalimi. Li ikhtilafil awamin. Ad-dakhila alaiha lafzan aw takdiran. Wa aksamuhu arba'atun. رفع ونسب وخفض وجزم فللاسماء من ذلك الرفع والنسب والخفض ولا جزم فيها وللافعال من ذلك الرفع والنسب والجزم ولا خفض فيها. أوكي، بارك الله فيك شكرا جزيلا حزيم أوكي. بارك الله فيك ما شاء الله قراءتك Mumtaz jiddan. Hmm Baik, tepat ustaz dia punya baris dia pun semua cukup eh. Betul. Oh, Cuma okay. sikit saja yang perlu diperbetulkan tadi. Mm -hmm. Se Seharusnya kita baca pada taghyiru aakhiril kalimi li ikhtilaf. Kerana di situ hamzah wasal. Mm -hmm. bukan tidak sepatutnya kita baca dengan li ikhtilaf. Yang betul mm -hmm. li ikhtilaf kita sambungkan likhtilaf. terus. Ya betul. untuk makluman pelajar-pelajar mm -hmm. kami pelajar-pelajar di sekolah mereka bukan sahaja belajar matan ini Uh, sebaliknya mereka juga menghafal matan yang ada pada matan jurumiyah daripada Aha. awal sehinggalah ke akhirnya. Okey. Dan Ustaz. kita buka sikit boleh ke? Boleh. Ah, hmm. antaranya kalau kita tengok dekat sini <coughs> ada Ustaz ya? Ada. Oh, okey. Ada matan-matan yang kita perlu hafal di sini kan? Betul. Ah, oish, hmm. kalau saya ni berpi biji mata Ustaz apa-apa ni. Okey Ustaz, boleh kita teruskan lagi? Baik. Jadi bagi memudahkan pelajar-pelajar menghafal matan ini, pelbagai kaedah kita gunakan antaranya dengan menggunakan nyanyian. Hmm. Jadi hari ini insyaAllah ayah al-musyahidin al-kiram, kita boleh tengok macam mana pelajar menghafal matan ini menggunakan nyanyian bagi memudahkan hafalan mereka. Wah, kalau nyanyi-nyanyi ini oh, seronoklah sikit. Ya. Yeah. <laughs> Okey, siapa tu Ustaz kita nak cuba? Silakan, siapa-siapa saja ada mereka. Aha. أنا أحسن هذا سأبدأ الآن باب الإعراب الإعراب هو تغيير أواخر الكلم لإختلاف العوامل الداخلات عليها لفظ أو تقديرا وأقسامه أربعة رفع ونصب وخفض وجزم فللأسماء من ذلك الرفع والنصب والخفض ولا جزم فيها وللأفعال min zalika arfa'u wan nasbu wal jazmu wa, wa khafta fiha. Oh, masya-Allah, suara jamil جدا ustaz. Ya. Meremang bulu roma dengar. Ah, itu lagu ke ataupun matan ke apa tu ustaz? Ah, ha, itu adalah matan al-Ajurrumiyah yang diperlagukan. Masya-Allah, ha. ini suara ni kalau jadi imam mesti lagi sedap kan? <laughs> Okey ustaz. Baik. Okey. Al-an sanantaqilu ila ta'rif al-i'rab. Baik, ta'rif al-i'rab. Al-i'rab lughatan al-izhar wal ibanah. Masalan fil jumlah a'rabtu amma fi nafsi maksudnya samalah juga dengan kalau saya kata azhartu amma fi nafsi. Jadi i'rab maksudnya adalah untuk menzahirkan ataupun ibanah menjelaskan. Jadi ingat dari sudut bahasanya i'rab membawa maksud جلاس اتبوت زحير أما اصطلاحان الإعراب هو تغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظاً أو تقديراً إن شاء الله سنشرحها بالتفصيل بعد قليل م -م. نعم طيب أيها الطلبة أيها الطلبة والمشاهدين الكرام لو ننظر إلى الشاشة هنا سنجد هناك ثلاثة جمل الجملة الأولى ذهب محمد وجملة الثانية ذهب محمدا وجملة الثالثة مررت بمحمد ونجد هناك ثلاث كلمة محمد تختلف في جملة الأولى وفي جملة الثانية وجملة الثالثة ولكن لو لاحظنا بأن الشيء الذي تتغير هناك فقد الشكل في أواخر الكلمة ولذلك نحن نستطيع أن نفهم بأن مقصود الإعراب هو تغيير أواخر الكلمة من حيث الشكل ولا غير. أما حرف الأخير في كلمة محمد لا يتغير. الدال يبقى الدال كما هي لا يتغير. أما الشيء الذي يتغير فقط الشكل في أواخر الكلمة. يمبيز هني باريس أحسن بارك الله فيك. كنا Ha, soalan tu nak saya tujukan kepada pelajar-pelajar oh, saya. Baik. <laughs> Bagus juga tu. Ma huwa sabab allati tusabbibu ila taghayyuri uh, awakhir al-kalimi? Tafadhal. Ana ustaz. Naam, tafadhal ya Asfar. Bi anna ikhtilaf al-awamil ad 'alayha. Ahsanta, barakallahu fik. Berlakunya perubahan pada baris perkataan بسبب اختلاف العوامل الداخله على الكلمه، مثلا في الجمله الاولى نحن نرى هناك ذهب محمدون، ذهب فعل ماض مبني على الفتح وكلمه محمد وقع بعد ذهب، فنحن نعرف بان هذه الجمله هي جملة الفعليه التي تتكون من فعل وفاعل، وحينما نعرف بان محمد وقع في موقع فاعل فنحن نقرأها بالضم لأن فاعل مرفوع ولذلك نحن نقول محمد فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره وكذلك في جملة الثانية رأيت محمدا محمدا وقع بعد رأيت ونحن نعرف بأن رأيت تتكون من كلمتين لأن هناك فعل وفاعل رَعَ فعل ماض مبني على السكون والتاء ضمير متصل مبني في محل الرفع فاعل وكلمة مُحَمَّدٍ وقعت مفعولا به فلذلك نحن قد عرفنا مما سبق بأن مفعولا به منصوب فنحن نقرأها بالفتحة <applause> فنحن نقول محمدا مفعولا به منصوب وعلامة نصبه فتحة زائرة في آخره و disebabkanhu ismun mufrad amma fi jumlatis salisa marartu bi Muhammadin saya berjalan dengan Muhammad Muhammad majrurun li annaha waqa'at ba'da harfun min huruf jar al jar ahsan oh. ba' min hurufil jar sebab tu baris bawah Zay. betul mm -hmm. ahsan barakallahu fik uh, jadi Muhammad ismun majrur wa alamatu jarrihi kasrah zahirah fi akhir ataupun boleh juga kita katakan dengan majrur wa alamati jarrihi tanwinul tanwinul kasri okay. az-zahiri fi akhirih. Okey. Sebab tu perkataan yang sama tetapi baris yang berbeza ustaz. Betul. Oh, okay. kerana berlakunya perubahan pada amil yang duduk sebelum perkataan mm -hmm. itu. Hmm, macam itu tu dia ada domer ustaz eh? Betul. Oh, sebab tu berubah jadi dan tu Muhammadan. Nah. Betul. Hmm. Kerana tu tu sebagai fa'il di dalam ayat. Okey, cantik ustaz. Baik. Okay. أيها المشاهدين الكرام والطلاب والطالبات في المدرسة حينما نريد أن نعرب أي كلمة علينا أن نضع في ذهننا هذا بأن الإعراب تتكون من ثلاثة عناصر أولا موقع ثانيا حكم وثالثا علامة أوه دي كنا ألمان موقع حكم alamat. Alam. Ah, ha, kena ingatlah Ustaz eh. Insya-Allah. Okey. Okey. Dan kita akan tengok penjelasannya selepas ini dengan detail bagi setiap satu-satunya. Baik. Al-an nantaqilu ila aqsamil i'rab. Qala al-mu'allif rahimahullah wa aqsamuhu arba'atun. Raf'un wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Nahnu qad 'arafna ar bi anna al-i'raba lahu arba'atu aqsamin. Walakin hunaka علامة تختص تختص للاسم وهناك أيضا علامة تختص للأفعال فالعلامة التي تختص للأسماء فقط ثلاثة ألا وهي الرفع والنصب والخفض ولا جزم للأسماء أبدا وللفعل أقسام الإعراب التي تختص للفعل أيضا ثلاثة ألا وهي الرفع والنصب والجزم Dan kita tidak akan dapati ada fa'il yang majrur kerana majrur dikhaskan untuk isim sahaja. Mm -hmm. okay. Alang, saya nashrulkan uh, akan uh, aqsam uh, al-qism al-ula min aqsam al-arab ala ar-raf'u. Baik, di sini saya senaraikan beberapa tajuk yang dipelajari oleh pelajar yang mana tajuk-tajuk ini berada di bawah tajuk mar, di bawah bahagian marfuat. Maksudnya. Contoh perkataan fa'il, kalimah fa'il, mubtada, khabar dan sebagainya. Sekiranya kita jumpa perkataan ini di dalam ayat dan kita nak i'rabnya, pasti kalimah tersebut akan di'rabkan dengan hukum yang marfu'. Dan di sini saya cuma datangkan al-alamah al-asliyah sahaja. Kerana perbahasan bagi alamah dhammah bagi rafa' ini, dia ada alamah asliyah dan dia juga terdapat alamah far'iyah. Contohnya seperti al-alif, al-wa untuk jamak muzakkar salim. Tapi di sini kita hanya bincangkan al-alama al-asliyah sahaja. Fahim tu? Alhamdulillah. Ha, nampak muka faham dia angguk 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 geleng-geleng. InsyaAllah. Ha, tak apa Ustaz, lepas ni okay. kita bagi soalan kuis kepada mereka. Yes, kita akan test dia. insya Kita akan test. Okay. Baik, seterusnya Ustaz. Okay, sekarang kita test dia tadi. Oh, InsyaAllah. terus. allah oh. Terus. Baik, okay. هناك jumlah <laughs> mayurid an yaqra tafaddal. Mhm. Siapa nak cuba baca, silakan. Ha, ah, sila tangan. Dan Ana ya, Ustaz. Tafadhali. Okay. Tafadhali. Ja'a Ahmadu minal madinati. Hmm. Taib, Ahsan. Barakallahu fiqh. Ismahani Iqra'i al-jumlah, Iqra'i al-kalimah al-lati tahtaha khat. Tafadhali. Okey. Sebutkan perkataan. Hmm, sebutkan perkataan yang bergaris tu. Aribi, asif, Aribi. Ayah ah, kan perkataan yang bergaris. Ahmadu nah, fa'ilun marfu' wa 'alamatu raf'ihi al dammah az-zahirah fi akhirih. Naam, ahsanti, nah, ah. ah. nah, ah. barakallahu fik. Betul Ustaz Betul. Baik, kita betul. Fa'ilun marfu'. Kita bagi berapa markah ni Ini kalau betul ni dua markah. Oh, masya-Allah. Hmm. Satu markah pada mawkat yang betul, mm -hmm. setengah markah pada hukum yang betul dan lagi setengah markah pada alamat yang betul. Oh, okay. ni bukan senang ni, Ustaz ya. <laughs> <laughs> Tapi insya-Allah dengan uh, banyaknya latihan kita boleh buat insya-Allah. Ah, okey Ustaz. Baik. Seterusnya, <laughs> nantaqilu ila qismu an-nasbi. Baik. Seperti mana rafa' bagi nasab juga ada tajuk-tajuk yang memang berada di dalam Uh, bahagian mansubat antaranya adalah hal tamyiz istisna la nafiyah lil jins yang sebenarnya bagi setiap tajuk ini pelajar-pelajar menghafal dan perlu menghafal dan perlu memahami uh, tajuk ini secara bersendirian mm -hmm. secara satu-satu uh, dan sekiranya kita jumpa maukin ini dalam ayat perkataan itu akan dii'rabkan dengan mansub hukum yang mansub dan alamat mansub yang asliyah adalah al fathah mm -hmm. okay. baik kita terus kepada soalan. Mm uh -hmm. -huh. okay. Al-jumlah, ra'aitu tiflan ya baki fi syari'i. Aku tengok ada seorang kanak-kanak itu menangis di jalan. Uh -huh. ha, baik, sekarang saya nak tanya pelajar saya, tiflan macam mana kita nak i'rab perkataan ini? Tafadhal. Ha, siapa pula nak cuba ni untuk i'rab perkataan tersebut? Hanya Ustaz. Naam, tafadhal. Maf'ulun bih wa 'alamatu nasbihi الفتحه الظاهره في اخره نعم احسنت بارك الله فيك ممتاز جدا ان شاء الله كلام واضح نعم اوكي تفلن مفعولا به منصوب fathah نصبه الفتحه الظاهره في اخره kenapa kita tiflan tiflani sebagai maf'ulun bihi Mhm di sana di depan ayat tu kita nampak ada dua perkataan iaitu raaitu raa fa'ilun madin dan ta tu tu sebagai fa'il maka perkataan yang berada selepas fi'il fa dan fa'il kita akan i'rab dia sebagai maf'ulun bihi mansub. Oh, maknanya dia ber berbaris atas. Yes. Ha, bila mana ada perbuatan dan juga orang yang buat Ahsan, pesat. betul. Hmm. Okey, barakallahu fik. al Nah, ini i'rabnya yang betul pada kita sebutkan tadi. Seterusnya dan taqilu ila aqsam al-akhir, al-qismul akhir ala wahia al bagi yang khafdu ataupun majrur ni dia mawkatnya hanya ada tiga sahaja mm ha, -hmm. iaitu ismun majrur, mutafun ilaih dan tawabek. Mm -hmm. Dan sebenarnya tawabek ini adalah uh, terdiri daripada empat tajuk. Okey. Maka sekira, sekiranya di dalam ayat kita nampak uh, perkataan itu berada pada mawkat yang tiga ini hukumnya tentu sama sekali ia adalah majrur ataupun makhfud dan alamah asliyah bagi majrur ataupun makhfud adalah al kasrah. Mm -hmm. nah. Baik. Uh, di sana terdapat perbezaan, kadang-kadang uh, kita dengar orang Arab dengan uh, isim majrur, majrur. Kadang-kadang yang di masa yang lain kita kita dengar orang sebut dengan Mahfud Baik. Saya nak tanya pelajar saya, apa beza di antara Mahfud dan majrur? Ada yang boleh jawab ke? Sila. Ana ustaz. Naam, ahsan. Tafadhal. majrur istilah yang digunakan oleh ulama Basrah manakala makhfud istilah yang digunakan oleh ulama Kufah Ahsan tabarakallahu fik naam mumtaz jiddan betul jadi majrur dan makhfud bezanya hanyalah pada istilah penggunaan maksudnya sama mm ha -hmm. ah, okey baik ahsan syukran ya asfar naam As soal yaktubu raisul fasli qaimatal asma ketua kelas tu tulis senarai nama. Ha, baik, cuba i'rabkan perkataan yang bergaris al-fasli. Ustaz nak minta minhah i'rab. Silakan. Al-fasli mudafun ilaih majrur wa alamatu jarrihi al-kasrah al-zahirah fi akhirih. Ahsanti, barakallahu fik. Al-fasli mudafun ilaih majrurun wa alamatu jarrihi kasrah zahirah fi akhirih. Okey, kita akan bacakan al-fasli itu dengan baris bawah kerana dia berada pada kedudukan mudhafun ilaih. Kalau kita tengok perkataan raisul fasli, dua perkataan ini juga disebut sebagai tarkib al-idafi. Jadi perkataan yang di belakang kita sebutnya sebagai mudafun ilaih. Mm -hmm. Raisul Fasli ni ketua kelas saya? ya? betul. Ah saya lah ketua kelas. Ahsan tak? Okey Ustaz. Baik kita nak berehat seketika Ustaz. Boleh kita kembali selepas ini Tariq Ilan Najah. SPM 20 Wahid wa 20. Kembali selepas ini. Didi TV KPM. Tahukah anda Terdapat 2700 bahasa dengan lebih daripada 7000 dialek individu dituturkan di seluruh dunia hari ini. Bahasa yang paling banyak digunakan ialah bahasa Inggeris, diikuti Mandarin, Sepanyol dan Hindi. Terdapat 46 abjad berbeza yang digunakan di dunia. Bahasa dengan abjad yang paling banyak di dunia ialah bahasa Kemboja Khmer, iaitu 74 aksara. Bahasa Papua adalah bahasa Rotokas dan diketahui hanya mempunyai 12 huruf. Ini menjadikannya bahasa dengan abjad yang paling sedikit. Bagaimanapun, bahasa dengan perkataan terbanyak ialah bahasa Inggeris yang mempunyai lebih daripada 250,000 patah perkataan. Bahasa Mandarin dikatakan bahasa paling sukar untuk dipelajari di dunia kerana tidak mempunyai banyak abjad. Sebaliknya, bahasa Mandarin ditulis menggunakan simbol dan rata-rata penduduk tempatan di Cina dianggarkan mengetahui lebih daripada 8.000 simbol. Jika Anda ingin membaca surat kabar bahasa Mandarin, Anda harus mengetahui lebih daripada 3.000 simbol. Bahasa yang lazim digunakan pada peringkat antarabangsa ialah bahasa Inggris. Adakah anda tahu, tidak kira di mana saja, juru terbang dan anak kapalnya mesti tahu berkomunikasi dalam bahasa Inggeris? Asia mempunyai jumlah bahasa yang paling banyak. Secara umumnya, Asia mempunyai lebih daripada 2,300 bahasa yang dituturkan diikuti benua Afrika dengan 2,138 bahasa. Eropah pula mempunyai jumlah bahasa yang paling sedikit dengan hanya 286 bahasa. Sekarang anda tahu. Didi TV KPM Ahlan wa sahlan min jadid ila bernama Storik ila najah SPM Ishrin Wahid wa Ishrin Al-Yawm sana ta'ala uh, mul maddah Lugat al-Arabiya Turathiyah uh, Ma'ana al-Yawm Ustaz Muhammad Badruz Zaman Hassan Baik Ustaz uh, Tadi kita dah belajar Dah beberapa soalan Dan kita dah tanya murid-murid kita ni Pandai betul lah murid-murid ni -murid, Ustaz Ah, mereka ni secara spontan jawab ke, ke memang dah ada jawapan lah tu? <laughs> InsyaAllah. Kalau ah. kita test spontan pun boleh insya Allah. Oh boleh. Ah. Tak ada masalah. Ha. <laughs> Baik Ustaz. Ah. Kita boleh teruskan lagi? Baik. Okay. Ayuhal Musyahidin Al-Kiram. Al-An. Sanantaqilu ila Nau' Al-Irab. Sekarang kita berpindah kepada Nau' Al-Irab. Tadi dalam matan ada kita baca Taghiru awakhiril kalimi Likhtilafil awamilid dakhilati alaiha Lafzan atau takdiran kita dah sampai pada bab lafzi dan takdir. Taib, al-an nahnu qad 'arafna bi anna al iraba uh, tatakawwanu uh, tata min naw'ain min haythil lafzi wal i'rab. Taib, al-i'rab al-lafzi ma la yamna'u min an-nutqi bihi mani'un. Maksudnya bagi i'rab yang lafzi ni pada baris akhirnya kita boleh nampak dengan jelas harakat tu. Ha <tuh> kerana tidak ada tidak ada apa-apa mani' yang menghalang daripada terzahirnya alamat tu. Yang maniknya akan kita sentuh lepas daripada ni. Adapun i'rab at-taqdiri dia berlawanan. Tak dapatlah kita nak tengok uh, baris akhir perkataan itu walaupun kita tahu yang asalnya perkataan itu marfu' bi dhammah, kasrah atau sebagainya, namun kita tak dapat nak tengok perkataan uh, baris akhir perkataan itu kerana dia di'rabkan secara takdir ataupun kita sebut sebagai muqaddarah. Baik, jadi al-i'rab al-lafzi sebenarnya yang kita dah i'rab daripada awal tadi tu itu adalah contoh i'rab i'rab yang lafzi. Baik sekarang kita boleh soal teruslah dai ah, pelajar-pelajar kita ni. Betul. Baik as-soalul awal yusalli ahmadu khashian man yurid an yujib. Tafadhal. Mhm. Mm Ana ustaz. Tafadhal Hazik. Naam. Arif al-kalimah allati tahtaha khat. Okey silakan. Ha, boleh ke? Okey. Ha, cuba jawab soalan. Ha, baik. Ke kita ada gangguan? Boleh? Ataupun ada murid lain yang nak bantu? Sila siapa nak Anak jawab? Ustaz. Ha, ah, okay, silakan. Hal ha mansub wa alamat nasbihi al-fathah az-zahirah al fi akhirih. Naam, ahsant. Barakallahu fiik. Betul. Ya? Betul. Hmm, Okey. Masya-Allah. Uh, hal mansub mu'allamat nasbihi al-fathah az-zahirah fi akhirih. Mm -hmm. Yusalli Ahmadu. Ahmad bersolat. Halnya maksudnya Ahmad bersolat dalam keadaan khashiyan. Dia khusyuk dalam menunaikan solatnya. Mm -hmm. Baik. Tadi uh, kita tengok uh, uh, sekarang ni kita boleh nampak dengan jelas ah uh, sepatutnya adalah kat situ ya. Ah uh, harakat baris atas pada khashiyan kerana ini adalah contoh bagi i'rab al-lafzi. Baik, soalan kedua. At-tasawwuku ibral internet sahlun. Berjual beli dengan menerusi internet ni sahlun, mudah. Ha, hmm. Macam mana nak irap perkataan sahlun? Sahlun. Aha. Macam mana nak irap ni? Macam susah sikit. Tanya Ustaz. <laughs> ha? Silakan. Ah, uh, at-tasawwuku ibral internet sahlun. Wal kalimah sahlun. إعرابه خبر مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره نعم أحسنت بارك الله فيك سحلون خبر يعني من خبر إني خبر جنس مفرد خبر مرفوعون حكمه مرفوع كرانا دي برعادة دي بواه bahagian مرفوعات دان علامة إعرابنا adalah ضمة كرانا سهلون adalah اسم مفردون نعم Baik, soalan yang ketiga. Saya bagi Na'i lah. Pilih siapa yang nak jawab soalan ni. okey. Oh, okay. Saya ingat lah. Uh, Afifah macam belum jawab lagi je, Ustaz. Uh, FIFAH dah jawab ke? Uh, ataupun uh, Minha. Uh, minha lah. Uh, Baik. Minha. soalan yang ketiga. Inna Allah ghafurur rahim. Uh, berikan ikhrab untuk perkataan Allah. Uh, silakan. Tafaddali. Uh, Ikhrabuhu. Uh, ismu inna mansub wa alamati wa nasbihi al fathah al zahirah fi akhirih Ahsan, barakallahu fik. Ah, jadi allah ismu inna mansub li annaha uh, min man al mansubat wa alamati nasbihi uh, al fathah al zahirah fi akhirih cuma untuk lebih cantik sekiranya kita mengi'rab lafaz allah kita tambah di depan dia lafzul jalalah Oh, ah, okay. sebelum kita i'rab supaya kita mentakrimkan perkataan itu sendiri. Hmm, lafzul Jalalah. Okey. lafzul jalalah sebelum kita i'rab hmm, ahsan timinha barakallahu fiik, mumtaz hmm, amiya. Nampak. Hmm. Okey. ada lagi tiga soalan i'rabul lafzi. Ah, hmm. uh, baik, yang pertama. Wa id qala yusufu li abihi. Dai nak cuba jawab ke? Oh, saya kalau saya jawab ustaz Nanti dia orang tak ada chance dia dapat ah, muka. Bagi pelajar saya jawab. <laughs> Okey, silakan. Okay. Siapa lagi nak cuba? <laughs> Kita ambil Naufal lah. Boleh Naufal? Okey. Boleh, Sat. Okey, terfadal. Wa qala <coughs> Yusuf li abihi. Kalimah Yusuf i'rabu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi al-dhammatu zahirah. Ahsan <coughs> tibarakallahu fiqh. I'rabnya. Seperti tadi kita nampak perkataan Yusuf ini dia berada selepas fa'il. Oh. Ha, ayat ni ayat jumlah fa'liyah selepas fa'il adanya fa'il. Hmm, mm Okey, baik. Fa'ilun marfu'un wa 'alamatu raf'ihi ad-dhammah az-zahirah fi akhirih. Mumtaz, barakallahu fik. Baik, al-jumlatu ath-thaniyah, dah terkeluar jawapan biasalah yang jawab ya. Okey. Qata'tu asy-syajarata wara' al-baiti. Saya potong pokok di belakang rumah. الشجرة برعدوس لباس فعل وفاعلين فهو مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة في آخره لأنه اسم مفرد طيب الجملة الأخيرة وصل مدير المدرسة إلى الإدارة تفضل اصفار وصل مدير المدرسة إلى إدارتي نعم wa i'rabul madrasati mudafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi al kasratu dhahiratu fi akhirih Naam barakallahu fik mumtaz al madrasah mudafun ilayhi kepada mudir maka kita i'rabkan dia sebagai mudafun ilayhi dan hukum mudafun ilayhi adalah majrur dan alamatnya adalah kasrah kerana al madrasah adalah ismul mufrad. Nah. Okey mudaf ilaih majrur wa alamatujarrhi kasrah zahirah fi akhirih. Al an nantaqilu ila al irab at taqdiri yang muqaddara. Ini lebih mencabar sikit ya. Lebih mencabar ha, lagi tapi dia. menarik. Ha, Insya-Allah. Baik, saya datangkan dalam bentuk al jadwal, ha, terus dalam bentuk jadual. Mm -hmm. Kalau kita lihat fi qaimatil ula dalam baris yang pertama ini perkataan al fata. Mm -hmm. Al-Fatah ni dia adalah perkataan yang berakhir dengan alif maksurah. Dalam bahasa Arab, perkataan yang berakhir dengan alif maksurah, kita namakan dia sebagai ismul maksur. Hmm. ismul maksur. Dan istimewanya ismul maksur ini, kita i'rabkan dia secara muqaddaratan pada jami'il harakat. Bila dia majurur dengan muqaddarah, mansub dan marfu'nya juga dengan muqaddarah. Baik seterusnya dan uh, sebelum kita pergi kepada uh, yang isim seterusnya uh -huh. manik yang menghalang daripada zahirnya harakat pada isim yang maksur adalah ta'azzur alif di belakang tu alif maksura tu dia tak boleh nak terima harakat uh -huh. uh, tak boleh nak terima baris maka dibacakan dengan muqaddarah yang seterusnya ismun manqus perkataan bahasa arab yang berakhir dengan ya perkataan ini dinamakan sebagai ismun Mangku, uh, ismun mangkus. baik ismun mangkus dia sedikit berbeza dengan ismul maksud. baik bagi perkataan yang mangkus dii'rabkan secara muqaddarah hanya pada dua yang dua keadaan sahaja yang pertamanya ketika mana dia dhammah dan yang keduanya ketika mana dia kasrah mm -hmm. adapun ketika mana uh, mansub kita akan i'rab dia secara zahirah kerana ee uh, tidak ada di situ siqal berat contoh eh kalau saya kata pada ayat yang pertama jaa al qadi sepatutnya kita baca dengan jaa al qadu uh -huh. sebab qadi berada pada kedudukan fail yang mana uh -huh. fail adalah marfu tetapi kita baca dengan al qadi secara muqaddarah dhammahnya kerana di situ terdapat siqal berat berat pada lisan arab nak sebut al qadiu maka uh -huh. dia dia baris bawahkan saja dan diarabkan ya al qadi sahaja jadi kalau kita nak i'rab perkataan itu kita akan i'rabkan dengan fa'ilun marfu'un wa alamat raf'ihi ad-dammah al al-muqaddarah ala akhirih mana amin zuhuriha manaiknya adalah as-siqal kerana berat nak sebut Ada adapun untuk mansub boleh disebut sebab perkataannya kalau disebut ketika mana mansub perkataan yang mangkus ini dia ringan pada lidah. Tak ada siqal. Contohnya, ra'aitu al-qadiyah. Senang nak sebut. Orang Arab boleh sebut, orang Melayu pun boleh sebut. Maka kita i'rabkan perkataan al-qadiyah maf'ulun bih bi maf'ulun bihi bi mansubun wa alamatu nasbihi al-fathah az-zahirah al bukan muqaddarah. Mm -hmm. Begitulah juga dengan yang uh, majrur tu. Mm -hmm yang terakhir. Ah bahagian mm -hmm. yang paling hujung tu ini lagi lah dai. Oh lagi special. Ah jarang-jarang kita erop perkataan ini, mm -hmm. tapi hari ini kita nak belajar saya boleh tahu, pelajar saya boleh tahu mm -hmm. dan saya nak sidang penonton di rumah pun boleh cuba ikuti dan sama-sama kita erop perkataan pada baris yang paling hujung tu nanti. Mm -hmm. Baik, contoh perkataan ini yang paling yang paling hujung ni sebenarnya dia adalah perkataan yang bersambung dengan ya mutakallim ataupun ya mulkiyah. Ha, ya, yang menunjukkan kepada kepunyaan saya. Hmm. Contohnya kalau saya kata, katakanlah ini pen, hmm. saya nak kata ini pen ini saya punya. Aha. Saya akan kata qalami. Qalami. Ah, ha, kitab buku tu saya yang punya. Saya akan kitab kata abi. kitabi ahsan. Oh, betul ha. Syah syah. Ha. Saya yang punya. Macam mana kita nak kata ni? Syah eh macam mana tu? Syah syati. Syah syati. Ha, dia tambah ta. Ha, tambah oh, okay. sebab dia muzak muannas. Ah. Ha. Okay. Baik. Jadi <coughs> Bagi isim yang bersambung dengan ya mulkiyah ini, uh -huh. maknanya adalah kerana harakah munasibah oh, kerana okay. dimukadarahkan eh, Arab dia kerana nak menyesuaikan baris perkataan dengan huruf ya yang berada pada hujung perkataan itu. Okey, okay. terima kasih Ustaz Badrol dan terima kasih kepada murid-murid sekalian atas perhatian anda semua. Mudah-mudahan perkongsian yang Ustaz berikan ini... dapat memudahkan kita belajar bahasa Arab dan paling best ke Ustaz bila kita boleh bahasa Arab ni dan kita mudah untuk membaca Al-Quran. Terima kasih kepada murid-murid sekalian, yang murid-murid di rumah sana, macam mana? Okey tak? Okey, kita dah berada di akhir rancangan dalam Road to Success. SPM 2021. Bye-bye sikit. Bye-bye sikit semua. Okey, bye-bye. Terima kasih ustaz. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Dide -bye. TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana Ustaz Hanif, penghadir di Universiti Islamia Antarabangsa Malaysia. Ibni Amr Hadz, طالب sekolah kelas lima, untuk العليا yang tinggi. Bermaksud. Saya, نور saya, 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 في saya, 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 mengambil kesempatan ini Untuk mengucapkan saya, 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 guru saya, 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 yang tidak lokek okay dalam mencurahkan ilmu-ilmu. Harapan saya semoga para pelajar dan sebesar dapat memanfaatkan bahasa Arab sebagai bahasa ilmu di dalam bidang yang mereka pelajari dan moga mereka dapat kecemerlangan dalam, dalam SPM. Mudah-mudahan dengan ilmu mata pelajaran turas dapat membantu para pelajar untuk mengukuhkan hafazan dan semoga berjaya dunia dan akhirat. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ibu bapa kepada ananda Afifa Ismahani yang sedang menuntut di tingkatan 5 dalam program Aulia Asyhadah di IB uh, Besut ini uh, berharap ananda Afifa bukan hanya cemerlang dalam bidang akademik tapi cemerlang dalam bidang al-Quran dan juga kitab-kitab lainnya. Amin.